batuk kuat. Suara mungkin tak jelas, tak clear. Batuk kuat sangat. Malam ini insyaAllah kita tangan kita naik. Muka surat 29. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma 'allimna ma yanfa'una wanfa'na bima 'allamtana wa zidna 'ilma. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi'ulumihi fid dharain. Dan pada hadis dan tersebut dalam satu hadis, tiada di atas mayat itu satu masa yang lebih bersangatan daripada awal malam. Kata Tuan Pengarang, tiada ada atas mayat sampai sini. Oh, ya. Muka surat 28 Muka surat 28. Hari kata balik ya. Muka surat 28. Tak ingat tempat berdiri. Qala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharain. Dan berkata setengah mereka itu ulama, sesiapa yang mengakali pada membaca ayat kursi mengiringi tiap-tiap sembahyang, nescaya memerintah Allah pada mengambil ruhnya dengan sendirinya. Oh, itu bicara. Dan setengah daripada perkara yang memeliharakan iman. Di antara perkara-perkara yang bila kita amalkan dia, iman kita terpelihara. Karena iman ini dia boleh berubah, boleh naik, boleh turun, dan kadang-kadang boleh habis. Kemudian terpaksa kita kena jaga, kena pelihara. Macam kita nak jaga tanaman kita, kalau kita jaga dengan elok dia akan subur. Kalau kurang jaga dia akan naik dengan keadaan tak berapa elok. Dan mungkin kalau kita tak jaga langsung dia akan kurus dan mungkin akan mati. Pokok kayu yang kita tanam. Dan kalau kita tak pagar dia akan dikacau oleh binatang. Itu pohon kayu. Ibarat iman kita macam tu. Dia boleh naik dan boleh kekal biasa, dan boleh kurang
dan mungkin boleh habis daripada kita, kosong iman daripada kita. Bila kosong iman maknanya tak ada iman. Jadi terpaksa kita kena jaga, nak jaga iman kita, nak bagi dia subuh beribadat dan amal-amal yang disunahkan. Jaga akidah, dia akan subuh. Nah, kalau tidak dia mungkin berkurangan. Nah, mulanya penuh, itu kurang, makin kurang. Dan mungkin satu ketika dia akan habis kalau kita tak jaga betul. Di antara perkara yang boleh menjaga iman kita, kata ulama, bahwa dikatakan tiap-tiap sembahyang 5 waktu, bahwa dia berzikir selepas tiap sembahyang. Nah, ini di antara usaha kita yang boleh menjaga iman. Nak jaga iman ini banyak cara, ada banyak usaha. Kemudian di sini disebut di antara usaha kita nak jaga iman kita, baca yang ni setiap kali lepas sembahyang 5 waktu. Ini kata Tuan Guru. Mana dia? Allahumma inni as'aluka imanan la yattaddu wa na'iman la tanfudu wa qurrata 'ainin la tanqati'u wa murafaqata nabiyyika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi a'la jannatil khuld. Allahumma la tukilni ila nafsi tarfata 'ain wa la tanza' minni salihah ma a'taitani ya karim ya karim ya karim ya arhamar rahimin ya arhamar rahimin. Allahumma amin wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ini diantara satu amalan yang dicadang oleh ulama untuk kita jaga iman kita supaya tidak kosong, kekal iman kita hingga ke akhir hayat. Sambung dengan doa-doa yang kita dah baca dah. Letak di awal kan, tak di tengah doa kan. Yang kita dah berdoa dah, campur dengan doa ni. Allahumma inni as'aluka imanan la yattaddu. Ya Allah, sesungguhnya aku pohonkan kamu akan iman yang tak akan menjadi murtad. Kita pohon kepada Allah supaya iman kita kekal tak akan murtad. Wa na'iman la tanfudu, dan aku pohon daripada kamu akan nikmat yang tak akan hilang. Sama ada nikmat zahir atau nikmat batin. Nikmat zahir makan, minum, pakaian kita, itu nikmat zahir, kesihatan. Nikmat batin iman, hidayah, ilmu, ma'rifat, itu nikmat batin. Minta supaya nikmat-nikmat itu tidak hilang daripada kita. Wa qurrata 'ainin la tanqati'u, aku pohon daripada kamu ya Allah akan ketetapan mataku yang tak akan putus. Ketetapan mata kita dapat lihat kebaikan daripada dunia sehingga ke akhirat, sehingga ke dalam surga. Dapat lihat kebaikan yang tak putus-putus sehingga ke dalam surga. Wa murafaqata nabiyyika sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam fi a'la jannatil khuldi, dan aku pohon akan kamu ya Allah dapat bersama dengan nabi kamu sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam di dalam setinggi-tinggi surga khuldi. Kita dapat bersama dengan nabi. Allahumma la tukilni ila nafsi tarfata 'ain. Ya Allah, jangan kamu serahkan aku kepada diriku
walaupun sekejap mata. Minta Allah Ta'ala jangan serahkan diri kita bagi kita jaga. Mana kita minta Allah Ta'ala jaga, jangan harap kat kita. Kita tak boleh jaga akan iman kita, kita tak boleh jaga diri kita walaupun sekejap mata. Minta Allah Ta'ala pelihara. Itu doa ni. Nabi berdoa dengan apa ni? Sedangkan Nabi pun dia doa, ya Allah, jangan kamu serahkan aku kepada jagaan aku. Aku tak pandai nak jaga diri aku sendiri. Minta kamu lah Tuhan jaga aku, ya Allah. Walaupun sekejap mata. Wala tanzimu minni salihah ma a'taitani. Dan jangan kamu cabut daripada aku akan yang baik-baik apa yang kau telah beri kepada aku. Apa yang Allah Ta'ala dah bagi kepada kita daripada segala jenis nikmat, minta supaya Allah Ta'ala kekalkan, jangan cabut daripada kita. Itu termasuk iman. Termasuk iman yang Allah Ta'ala kurnia kepada kita, minta kekal, jangan cabut. Jadi kalau Allah Ta'ala tak jaga, kita tak berapa ambil berat, tak subuhkan iman kita, satu hari nanti iman tercabut daripada kita. Na'udzubillah. Jangan kau cabut daripada aku apa-apa yang baik yang telah engkau beri kepada aku. Iman, hidayah, ilmu. Allah Ta'ala beri kepada kita. Jangan bagi hilang. Banyak lagi ya nikmat-nikmat yang batin dan juga nikmat-nikmat kebaikan yang zahir. Minta Allah Ta'ala simpanlah kepada kita sehingga kita mati di dalam iman. Jadi macam Allah Ta'ala pesan kepada kita, la tamutunna illa wa antum muslimun. Jangan kamu mati wahai hamba-Ku. Kalau nak mati, matilah dalam keadaan Islam. Bila Allah Ta'ala minta kita macam tu, kita minta Allah Ta'ala jaga. Minta Allah Ta'ala jaga iman kita dan Islam kita sehingga mati dalam Islam dan dalam iman. Ya Karim, wahai Tuhan yang Maha Pemurah. Ya Karim, Ya Karim, Ya Arhamar Rahimin. Wahai Tuhan yang Maha Penyayang dari segala yang penyayang. Allah lah yang Maha Penyayang. Ya Arhamar Rahimin. Allahumma amin. Ya Allah, perkenanlah permintaan kami ini. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Letaklah amanah-amanah di celah-celah doa yang telah kita baca. Tak panjang pun, tak panjang. Tapi ada kita baca lafaz jadi panjang. Yang ingat baca sahnya. Itu di antara usaha yang boleh menjaga iman kita daripada awal hingga ke akhir. Dan barang siapa berkata 3 kali lepas sembahyang, Astaghfirullahalazim, Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Kita tambah lagi kan? Tambah. Kita baca Astaghfirullahalazim. Apa? Di sini astagfirullah. Yang kita baca Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ada orang baca al-hayyul qayyum. Ada baca itu. Terpulanglah siapa nak baca macam Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Ada baca tak? Astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nampak beza? Ada nampak beza? Fathah dengan dhammah kan? Hayya hayyu, qayyuma qayyumu. Hayya qayyuma, hayyu qayyumu. Nak baca yang mana? Ustaz besar beritahu lah.
Tak bisa. Yang elok, yang afdal mengikut i'rab baca hayya. Baca dengan fathah. Itu yang elok. Tak takdir, tak ada parah. Kalau baca hayyu nak kena takdir. Orang yang ngaji nahu nak kena takdir. Jadi yang tak kena takdir lebih baik daripada yang kena takdir. Sebab dia jadi naat. Siapa yang ngaji nahu tahu dia mengaji jadi naat. Naat pada Allah. Astaghfirullah. Baca dengan fathah. Alladzi la ilaha illa huwal hayya. Huwal hayya. Allah hayya. Al-qayyum ataf. Tapi taklah salah sangat kalau dia Allah boleh. Tak payah kita dah beli sangat. Tapi nak cerita ini pasal tempat mengajar, nak cerita yang lebih afdal. Yang lebih afdal kita baca dengan hayya qayyum atau pada astagfirullah. Bukan atau sifat. Nah. Baik. Jadi kalau siapa yang baca macam tu 3 kali selepas sembahyang, diampunkan dosa besar. Betul tak ya? Diampunkan dosa kalau dosa besar sekalipun. Bukan dosa kecil. Dosa besar yang diampun oleh Allah Ta'ala dengan kurniaannya. Diampun dosa orang yang membaca itu kalau dosa besar sekalipun 3 kali setiap lepas sembahyang. Ya Allah kita ada baca dalam eloknya. Astaghfirullahalladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Nak tambah al-azim tambah. Astaghfirullahal azim. Patah juga. Ya azimu, azimah. Patah juga. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Baca 3 kali selepas setiap sembahyang. Baca lebih boleh tak? Baca lebih tak apa. Jangan kurang. Lebih tak apa. Baca 5 kali tak apa. Baca. Sebanyak 3 kali. Diampunkan dosa. Jadi yang kita nak. Yang kita nak diampunkan dosa. Sebab kita kullu bani Adam khata'un. Setiap anak Adam bersalah, berdosa. Kita anak Adam. Anak cucu Adam. Semua anak-anak Adam berdosa. Jadi dosa memerlukan kepada keampunan daripada Allah Ta'ala. Jadi tidak illa ta'ibun, melainkan orang yang bertaubat. Jadi semasa kita membaca astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih, ingat dosa-dosa yang kita dah buat. Kalau kita ingat dosa yang pernah kita buat, kalau kita ingat, minta Allah Ta'ala ampun. Kalau kita tak ingat dosa yang kita buat, kita minta ampun secara umum. Mintalah ampun, ampunlah dosaku ya Allah. Aku orang yang berdosa. Itu secara umum. Kalau kita ingat dosa, oh tadi aku pergi tengok orang main judi. Ingat dosa. Tadi aku pergi tengok orang mandi telanjang. Berdosa. Kita ingatnya. Jadi masa kita baca itu ingatlah. Astaghfirullahal azim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih. Sampai kita ingat dosa yang kita buat. Dosa kecil ataupun dosa besar, maka dia orang yang bertaubat. Baca itu baca bagi orang yang bertaubat. Bukan baca saja. Baca sampai bertaubat hati kita. Sebab kelebihannya mengampun dosa besar.
dosa besar Allah Ta'ala tak ampun melainkan dengan bertaubat. Dengan bertaubat. Tak taubat tak ampun. Baca astagfirullahalazim hati kemana halau Allah Ta'ala tak ampun. Nah, ini ada. Yang Nabi kata Allah Ta'ala ampun walaupun dosa besar serta kita bertaubat daripada dosa. Sampai kita istighfar tu ingat kepada dosa yang kita buat. Dosa kecil ataupun dosa besar. Istighfar saja minta ampun tak ingat dosa. Mana Allah Ta'ala hapus dosa. Kena ingat dosa. Dosa yang kita buat. Kalau kita tak ingat dosa apa-apa, ingat secara umum apa saja dosaku ya Allah. Sebab kita tak ingat apa dosa. Kalau ingat dosa yang kita buat, masa kita istighfar. Nah itu. Itulah katanya diampunkan dosa kalau dosa besar sekalipun dengan bertaubat. Taubat ini bukan kena sebut aku taubat. Ya Allah aku taubat, bukan kena sebut gitu. Ingat dosa besar yang kita buat. Minta Allah Ta'ala ampun. Itu taubat lagi. Tak mau buat dah. Kalau nak buat minta ampun Bapak. Tak mau buat dah. Buat tidak kan. Yang kata dosa besar pun Allah Ta'ala ampun. Dalilnya sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Wa in kana qad farra min az-zahfi. Wa in kana qad farra min az-zahfi. Artinya dan jikalau ada ia sungguhnya telah lari ia daripada perang sekalipun. Walaupun dia tengah-tengah berperang dengan kawan-kawan dia sama-sama tentera, tengah-tengah perang dia lari. Takut mati. Orang lain berperang dia lari. Dosa besar. Dosa besar. Lari daripada peperangan dosa besar. Walaupun begitu diampun oleh Allah Ta'ala dengan istighfar ini. Istighfar yang besar dengan taubat. Istighfar yang disertai dengan taubat. Nah, kalau lari daripada perang dosa besar, masa istighfar aku tak mau lagi dah lain kali. Kalau pernah minum arak masa istighfar, aku pun tak ada nak minum dah. Berdosa besar. Ampunkanlah aku ya Allah. Astagfirullahaladzim. Tak ada dosa lagi kan? Semua tak ada dosa. Alhamdulillah tak ada dosa. Ada apa? Mana tahu tanya orang kupon obat. Dia orang tengok. Nah, mana tahu. Ataupun pakai kain bawah pada pusatnya. Kawan tengok pusat kita. Dosa ke? Mana tak yakin kamu tak ada dosa. Tak yakin. Ada dosa. Jadi nak tengok gambar berapa. Gambar tak tahu mana. Gambar buka kayu apa. Buka kayu. Datang tengok pergi. Ikut tu lagi. Tengok gambar tak tahu mana. Ikut dalam apa. Dan ketua sini. Banyak sangat gambar tu balik. Takut tu silap tengok. Bukan nak tengok kan, tapi tu silap tengok. Kayak jumpa. Tengok dia dah sampai jumpa kan. Dosa juga tu kan. Itu kena istighfar dia. Jadi maknanya kita tak boleh lari daripada dosa. Sama ada sengaja ataupun tak sengaja. Itu dia dosa-dosa yang sebutlah ingat-ingat tu. Ingat-ingat banyak lagi jenis dosa. Ini kata tak ketahuan ke kawan. Kawan tak ada bersama orang kita apa? Betul kita sembah doa orang kawan kita. Dia tu dah
Aku tengok perangai dia teruk suku. Duk kawannya orang buat. Mengatakan kawan itu dosa juga. Itu dosa. Jadi maknanya jenis dosa ini banyak. Dia tu malah kedua orang, tapi malah tak mau dimaaf. Mengaji malah kan dua orang. Itu saja hari pun. Itu mengatakan kawannya dosa. Dosa lah mengatakan sebab kalau dia dengar dia marahnya. Apa yang kita kata kepada seorang dia dengar dia marah. Itu nama dia mengumpat. Ya dah, tarik mengumpat. Tapi adalah yang kecil, ada yang besar, ada yang ringan, ada yang berat. Lari daripada peperangan, tinggal kawan-kawan berperang, itu dosa besar. Tapi kalau di istighfar yang tadi 3 kali setiap lepas sembahyang, berserta dengan hatinya ingat kepada dosa yang dia buat itu, Allah Ta'ala ampunkan dosa. Dan lari pada perang dengan tiada uzur itu dosa besar. Dosa besar. Dan kemaafan Allah itu luas. Jadi walaupun sebesar mana dosa kita, kalau kena jala Allah Ta'ala boleh ampun. Karena keampunan Allah amat luas. Luas daya kemurkaan dia. Kemurkaan dia tak luas, tapi keampunan dia itu luas. Bergantunglah kepada kita. Nak jadi orang sombong, orang besar kepala, buat kerja dosa tak mau bahasa nak bertobat, tak bahasa nak minta ampun kepada Allah Ta'ala, itu tak kabur. Buat dosa tak bahasa nak minta ampun, tak kabur. Dan tak syukur nikmat sekali lah, tak kabur pula. Hidup dengan nafas yang Allah Ta'ala bagi, boleh menyawak, boleh makan telan dengan mudah, minum dengan mudah, boleh berak kencing dengan mudah. Nikmat Allah Ta'ala bagi. Banyak ibadat tak mau pula, buat maksiat pula tambah. Orang yang jauh sekali syukur daripada nikmat Allah Ta'ala, berdosa. Lepas tu tak mau minta ampun, sombong, lebih hebat daripada Allah Ta'ala. Dan pada hadis tersebut, pada hadis, tiada di atas mayat itu satu masa yang lebih bersangatan daripada awal malam. Tidak ada di atas mayat satu masa yang lebih bersangatan, lebih berat daripada awal malam. Tadi mati, malam ni duduk dalam kubur. Jadi malam ni lah yang paling berat sekali bagi dia. Malam esok, malam lusa, malam seterusnya taklah seberat malam yang pertama. Walaupun dia mati pagi tadi, simpan malam, maka malam ini dia duduk di dalam kubur. Gelap malam sekali dah, gelap dulu dalam bumi sekali pula. Gelap kalau ada dosa, gelap dosa lagi, berlapis-lapis gelap. Dia tak pernah masuk dalam bumi. Ini pertama kali masuk dalam bumi malam. Itulah yang paling berat di atas kita. Ketika awal malam kita duduk dalam kubur dengan sempit dan selama ini duduk di dalam bilik yang luas, boleh berdepak, boleh melompat, dan bilik yang luas. Kalau guling ke sana ke sini, dan kubur sempit, elok-elok padan, dia tak sempit. Itulah malam yang paling berat di atas kita sebelum kita sampai kepada padang mahsyar. Lepas tu cara macam mana kita nak kesiankan dia. Tak kesiankan kalau ayah kita mati dulu macam tu, mak kita mati dalam keadaan itu. Tak
kesian adik kita, abang kita mati, kakak kita mati. Jadi tentu kita cukup kesian. Kalau ingat yang lain, kalau tak ingat ada apa, lepas kamu balik pergi orang sebab sono. Tapi bagi orang yang ingat keadaan ini, keadaan dia duduk seorang diri dalam kubur yang tak pernah sampai ke situ, sempit pula, malam buta pula, malam pertama tak pernah jumpa. Fikir macam tu, gemuk macam tu, tentu kita cukup puasa kesian sedih nampaknya. Atau kawan rapat kita sendiri pula kita pulang kepada orang yang hidup nak kesian kita. Orang tak kesian tak, kita boleh kesian kepada orang yang hidup. Mak kita, ayah kita, adik-beradik kita, kerabat kita, kawan rapat kita, rasa kesian. Pasal dia pergi dulu. Kalau kita pergi dulu, harap dia lah pula perasaan dia kepada kita. Lepas tu kalau kita kesian, macam mana nak buat, nak tolong dia, nak buat jamu pergi kat dia, tak boleh. Nak pasang elektrik dalam kubur dia, tak boleh. Dia macam mana? Ulama bagi tahu. Kata dia, maka kasihani olehmu dengan sedikit daripada sedekah. Dia pesan kepada adik-beradik yang hidup, anak bini yang hidup kalau suami mati. Bini yang mati pula, suami yang hidup. Dia pesan macam mana buat? Kata dia, kesianlah mereka dengan sedikit daripada sedekah. Buat sedekah. Sedikit daripada sedekah ni kalaulah kita tak berada, kita orang susah, usaha sedekah adalah sedikit. Tapi kalau kita orang yang berada, orang kaya, sedekah banyak, sedekah apa sikit? Sedekah banyak. Paling tak ada sedikit kita buat sedekah. Hadiahkan pahala sedekah kepada dia yang duduk di dalam kubur. Sedekah kepada fakir miskin. Mak kita masuk kubur, kawan kita masuk kubur, malam itu masuk waktu maghrib, carilah fakir miskin sedekah pada 10 sekadar yang kita mampu. Mampu banyak-banyak, sedekahlah kepada fakir miskin 50 ringgit. Niatkan pahala sedekah itu untuk yang duduk dalam kubur. Kena niat, tak niat tak sampai juga. Kena niat. Kalau niat dapat tak kita. Kena niat. Ingat di hati, pahala sedekah ni hadiah kepada si yang mati yang duduk dalam kubur. Niat begitu. Bukan kena percaya, niat di hati. Tapi ada niat aku sedekahkan 50 lagi. Aku nak hantar pahala kat dia yang dalam kubur ni. Tak payah amatnya tu. Orang kita bodoh sangat. Niat tu di hati. Dia terima ikut dia. Niat kita di hati. Untuk siapa? Yang kita dapat lihat. Baik, pahala itu sampai kepada si mati yang dulu dalam kubur berasa lapang lah sikit dia. Berasa lega lah sikit. Dan kita yang bersedekah pun dapat pahala, tak percuma. Allah Ta'ala Maha Kaya. Kita yang bersedekah pun dapat pahala. Buatlah sedekah. Buatlah sedekah kepada kawan rapat kita. Kawan rapat kita ada berkawan semeja seminum dengan dia. Ada melawak gurau dia bersama. Dia mati, hadiah sikit pahala sedekah kat dia. Dia akan dapat pahala di sana. Hadiah sikit pahala sedekah. Dia ingat dia kata, dan hadiah itu sampai kat dia. Dia lega sikit. Itu pesanannya daripada ulama. Memang macam itulah hadis Nabi pun. Nabi pun kata begitu. Dia kata dalam hadis, kasihanilah olehmu akan yang mayat yang duduk di dalam kubur pada awal malam itu dengan sedikit bersedekah. Bukan dia suruh sedekah sikit. Ini bagi orang yang tak mampu. Sedekahlah sikit. Kalau mampu, takkan nak sedekah 5 rupang kot, dia duit banyak. Sedekah banyak. Tak mampu sedekah sikit, sekadar mampu. Habis-habis tak ada, air sejuk.
bagi kat kawan kita yang sedang sekolah bagi dia minum. Sedekah juga. Ni air minum yang ada depan. Anda minum kan kamu dapat pahala sedekah. Ya sedekah dah lo. Sedekah. Dapat pahala. Tak ada kena minum. Kalau tak banyak sikit kena minum. Sebab orang yang sedekah kita kena nilai, sedekah orang kena nilai. Kena minum kalau sikit. Ingatlah, jangan kita kedekut apa yang kita ada. Kesian kepada saudara kita, adik-adik kita, ibu bapa kita yang telah mati, yang duduk dalam kubur. Awal malam saja yang dia berkandang. Malam yang pertama saja yang dia berkandang. Setiap masa, malam ke siang, setiap masa dia berkandang kepada sedekah kita, orang yang hidup kepada dia, hadiahkan kepada dia. Tapi awal malam tu paling berhajat. Malam yang pertama tu paling berhajat. Sebab mula-mula dia berjumpa dengan alam akhirat. Tak dinafikan bahawa selepas pada itu pun dia berhajat. Selagi belum sampai kepada hisab perbicaraan amalan, timbangan amalan, dia masih berhajat. Dan apa yang kita buat sampai kepada dia, kalau ikhlas kepada kita, bukan kata pada awal malam. Ini kebanyakan kita buat hadiah, sedekah gitu gini. Dekat 2-3 hari ya. Mak kita mati, adik-adik kita mati 2-3 hari. Itu ada ingat. 100 hari dia masih berhajat kepada kita. Selagi mana kita hidup, buatlah ibadat kepada dia yang kita boleh bersedekah. Ya. Anggota wakaf atau sedekah kepada dia. Ini semua anak ayah tak mati kan? Semua anak ayah tak mati lagi. Buat baik masa itu. Setelah mati buat baik dengan cara bersedekah. Dan sedekah ni bukanlah kata dengan duit ringgitnya, dengan uang saja. Apa juga bentuk amal ibadat yang kita buat, kita boleh hadiah pahala kepada dia sebagai sedekah. Ada orang buat tahlil, sedekah kepada mayat. Ada orang baca Quran, hadiah kepada mayat. Buatlah amal ibadat yang boleh hadiah kepada mayat. Sampai kepada dia dan kepada kita pun tak sia-sia. Ada pahala yang Allah bagi kepada kita. Maka kasihani olehmu dengan sedikit daripada sedekah, mana hadiah dengan hadiahkan pahala sedekah kepada si mati. Tambah sikit tu. Tapi dengan menghadiahkan pahala sedekah itu kepada si mati. Kalau sedekah saja tak hadiah pahala, dapat kepada kita yang bersedekah pahala. Kena hadiahkan pahala itu, ya Allah. Sampaikanlah pahala sedekah ini kepada si mayat. Sekian. Kalau ada nama sebut nama. Kalau mak katalah mak aku. Kalau ayah ayahku. Nak begitu. Minta kita sampai. Maka jika tidak mendapat kamu, tidak mendapat akan barang yang nak sedekah. Maka jika tidak mendapat kamu akan sesuatu yang nak bersedekah, maka sembahyang oleh kamu 2 rakaat. Sembahyang 2 rakaat. Niat pahala sembahyang untuk dia. Maka sembahyanglah oleh kamu 2 rakaat. Yang kita pakai sembahyang sunat hadiah. Sunat hadiah kepada mayat. Kemudian cara kaifiatnya sembahyang tu, dan bacalah pada kedua rakaat itu akan Fatihah kita. Alhamdulillah itulah Fatihah kita. Dan ayat kursi.
Allahu la ilaha illa hu. Dan alhaakumut takatsur. Dan qul huwallahu ahad 11 kali. Itu bacaannya. Baca Fatihah sekali, lepas itu baca Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum sehingga al-azim itu sekali, baca alhaakumut takatsur hingga akhir sekali, dan baca qul huwallahu ahad 11 kali. Rakaat yang pertama. Bangun rakaat yang kedua macam itu juga baca ayat. Kemudian selesai bagi salat, bacalah ayat menghadiahkan amalan itu kepada sembahyang. Baca doa, hadiahkan sembahyang kita kepada mayat. Ingat semua kan? Fatihah sekali, ayat kursi sekali, alhaakumut takatsur sekali, qul huwallahu ahad 11 kali. Dan pada sunnah roya 10 kali. 10 kali qul huwallahu ahad. 10 dan 11 itu tak beda dia mana. Habis. Dan baca oleh muslim lepas sembahyang itu. Dan bagi salam bacalah akan doa ini. Mana? Allahumma innana. Kalau ramai. Kalau seorang Allahumma inni. Tak baca yang ramai. Allahumma innana sallayna wa anta a'lamu bima aradna bidzalik fab'ats thawabaha ila dzalikal mayyit. Ila dzalikal mayyit, itu sebut nama adalah. Dan dzalikal mayyit itu sebut nama. Ila walidi kepada ayahku. Ila ummi kepada ibu. Ila Zakaria bin Musyrik kalau dia nama Zakaria. Tempat dzalikal mayyit ganti nama. Kemudian biasanya orang sembahyang hadiah ini bukan sembahyang berjemaah, sembahyang seorang-seorang. Nah, tak sembahyang jemaah. Jadi kena dhamir mutakallim wahdah. Jangan Allahumma inni sallaitu wa anta a'lamu bima aradtu bidzalik fab'ats thawabaha ila boleh boleh tukar dhamir. Sebab kita nak sembahyang seorang, bukan nak berjemaah. Sembahyang mayat orang tak sembahyang, yang nak sembahyang hadiah ni orang tak sembahyang seorang. Masa mana nak sembahyang, lepas kita sembahyang maghrib. Sebab itu awal malam yang pertama. Janganlah dia mati malam ni, malam 3 aku nak sembahyang. Malam ni dia mati, malam ni lah nak masuk kubur, malam ni lah kita balik sembahyang. Setelah dia masuk kubur, bukan masa dia duduk di depan kita, setelah dia masuk kubur. Baca tu, elok. Ubahkan dhamir. Allahumma inni, tukar tu nanti. Sallaitu, tukar dengan tu. Sallaitu. Tambah sikit lagi tak tu. Hadhihi salata. Hadhihi as-salata. Sallaitu hadhihi salata. Tambah apa? Lepas tu wa anta a'lamu. Wa anta a'lamu bima aradtu. Bima aradtu bidzalik. Fab'ats thawabaha ila letaklah tak siapa ila apa. Bila kita buat macam tu, membangkit oleh Allah Ta'ala pada masa itu, masa kita selesai berdoa, masa kita sudah berdoa kepada kuburnya, Allah Ta'ala bangkit kepada kuburnya 1000 malaikat, serta tiap-tiap malaikat itu cahaya. Malaikat itu membawa cahaya. Kalau kita kata bawa lampu lah, bawa lampu.
serta di atas mereka itu cahaya. Cerahlah kubur dia. Dan hadiah, serta malaikat itu ada hadiah yang menjinakkan dia pada kuburnya, yang menjinakkan dia, yang menggembirakan dia di dalam kubur, yang menggembirakan si mayat itu hingga hari hidup sangkakala. Dan memberi Allah akan orang yang sembahyang itu. Allah Ta'ala bagi kepada siapa yang sembahyang tadi sebilang-bilang barang yang naik atasnya matahari. Ini sebuah kebajikan. Allah Ta'ala bagi kebajikan kepada orang yang sembahyang banyak mana? Semana banyak barang di dunia yang disuluh oleh matahari. Banyak mana matahari suluh di dalam dunia. Maka sebenarnya itulah pahala Allah Ta'ala bagi kepada orang yang sembahyang hadiah kepada mayat. Dan mengangkat oleh Allah baginya itu 40.000 darjat dan 40.000 kali haji dan umrah. Dan membina oleh Allah baginya 1.000 Madinah pada syurga. Madinah kota. Dan memberi ia akan pahala 1.000 syahid. Dan memberi pakai ia akan 1.000 pakaian. Intah Misbahus Salam juzuk awal safhah 60. Faedah. Tak ambil lagi kan? Tak ambil lagi kan? Kita nak bagi. Habis 9 lebih. Tapi baca lagi. Tapi orang ini baca lagi. Baik, faedah. Berkata Imam Sya'rani radhiyallahu anhu pada muqaddimah Matan Kubra, sesungguhnya telah ijma' segala masyayikh tarik mana syekh tarikat di atas bahawa tiada harus bagi seorang oleh mendahului bagi mentarbiyah muridnya, melainkan kemudian daripada berlawannya pada syariat dan alatnya. Mana seorang guru tak boleh mentarbiyah murid melainkan setelah murid itu berlawanan dengan syariat. Setelah murid berlawanan dengan syariat, barulah dia tarbiyah, didik, asuh betul secara pribadi seorang-seorang. Kalau tidak sebagai umum. Berkata Syekh Bakri Al-Maki bin Said Ahmad Syata Al-Dimyati, maka sedianya bagi yang berakal bahwa menjadikan waktunya bagi salawatkan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maknanya kita kena banyak selawat kepada Nabi. Istimewa membanyakkan daripadanya. Itu mendiri ia pada makam syekh tarbiyah. Maknanya guru yang tarbiyah murid. Ini guru murabbi ini. Kerana berkata mereka itu guru mursyid pada akhir zaman ini seumpama belerang merah. Mana guru mursyid macam belerang merah katanya tak ada. Jangan lupa. Guru mursyid jangan lupa. Kifayatul ya wa min hajil asliya. Dan sabiqlah warid la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamatin wa nafasin adada ma was'u ilmullah. Seperti mana pada takmir bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam berkata bagi setengah arifin, law anna ahadan yaqulu la ilaha illallah wa amadallahu fi umri fi ladun adam ila nafli fi sur wa akhar yaqulu hadhihi sayyah maratan wahidah la fadulat abu bima la nihayatalah. Jikalau bahawa berkata ia seseorang la ilaha illallah dan memanjang Allah pada umurnya dari semenjak Adam hingga kepada tiap sangkakala, dan yang lain pula berkata dengan ini sirah tadi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi kulli lamatin wa nafasin adada ma was'ahu ilmullah, baca sekali yang melebihi ia baginya dengan barang yang tiada kesudahan baginya. Dan berkata setengah guru tarikat, lebih besar pahala yang menyebut tahlil ini sebanyak 3 kali. Tahlil la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah
fi kulli lamhatin wa nafasin adada ma wasi'u ilmullah tahlil itu lebih besar pahala yang menyebut tahlil ini sebanyak 3 kali dan pada satu kali. Pada satu riwayat sekali saja. Sekali saja pun lebih besar pahala. Kalimah la ilaha illallah dah besar pahala yang memang afdalul zikri la ilaha illallah. Yang paling afdal zikir daripada banyak-banyak zikir, la ilaha illallah itu yang paling afdal. Tapi janganlah bila afdal itu hal lain tanah. Hal lain pun zikir juga. Subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. La haula wala quwwata illa billah. Zikir juga. Tapi yang paling afdal, yang paling mahal di sisi Allah Ta'ala, yang paling berharga, yang paling berat dalam timbangan esok, la ilaha illallah. Sambung lagi, Muhammadur Rasulullah. Fi kulli lamhatin wa nafasin ada ma wasi'ahu ilmullah. Sambung lagi. Mana apa? Pada setiap kelip mata mana kita ucap la ilaha illallah Muhammadar Rasulullah itu, kita minta walaupun kita sebut sekali macam kita sebut setiap kelip mata dan setiap nafas, wa nafasin setiap nafas, wa ada dama wasa'u ilmullah, dan sebilang mana yang luas atasnya ilmu Allah, mana sekadar mana yang diketahui oleh Allah Ta'ala, banyak mana yang Allah Ta'ala ketahui, banyak mana nafas kita dan banyak mana kelip mata kita, maka sebanyak itulah kita minta. Sekali kita sebut digandakan macam tu banyaknya. Minta ganda banyak tu, tentulah banyak pahala. Walaupun sekali sebut, kalau banyak kali lagi lah banyak. Pada satu riwayat sekali saja pun lebih besar pahala yang membaca tahlil. Dan kelebihan ini tiada boleh dinafikan, karena yang menafikannya itu membawa kepada menyempitkan rahmat Allah yang maha luas. Rahmat Allah Ta'ala maha luas, jangan ganda banyak mana pun boleh. Satu ganda sampai 7.000 boleh, sampai kepada tidak ada terhingga boleh. Luas rahmat Allah kepada hamba. Qala Allah Ta'ala wa fadlullahi wasi'atun. Firman Allah Ta'ala, dan bermula kelimpahan Allah Ta'ala itu luas. Kurniaan Allah Ta'ala amat luas. Sekali kita baca beribu-ribu kali ganda pahala Allah Ta'ala boleh bagi. Dan daripada Aisyah istri Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, dari riwayat daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala man qala fi kulli yawmin 25 marrah Allahumma barik li fil maut wa bima ba'dal maut thumma mata ala firashi atahu Allahu ajra syahidin, rawahu Tabrani. Bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, kata Siti Aisyah, barang siapa berucap ia pada tiap hari sebanyak 25 kali. 25 kali sehari akan ucapan Allahumma barik li fil maut wa bima ba'dal maut. Banyak tu ya. Banyak tu ya. Allahumma barik li fil maut wa bima ba'dal maut. Baca 25 kali saja. Allahumma barik li fil maut wa bima ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa bima ba'dal maut. Baca berapa kali? 25 kali setiap hari. Teruk tak teruk sikit. Allahumma barik li fil maut wa bima ba'dal maut. Baca 25 kali. Apa Nabi kata? Kemudian mati ia pada hamparannya. Dia mati di atas hamparannya, di atas tempat baringnya, di mana dia baring. Bukan sakit kan? Bukan sakit, berbaring kan? Sampai sakit dia baca yang ini. Dan mati ia di atas hamparannya
dan sudah dikurniakan dia Allah Ta'ala akan balasan syahid, balasan mati syahid, tak kena perang di medan perang pun, baca 25 kali. Tapi janganlah tunggu nanti baca masa dulu sakit di atas jalan, di atas hamparan. Mula hari ini dah kita tahu ini mula hari ini, mula 25 kali sehari. Carilah masalah. Nak bagi mudah setiap kali lepas sembahyang 5 kali. Cukup kan? Setiap kali lepas sembahyang 5 kali. Allahumma barik li fil maut wa bima ba'dal maut. Allahumma barik li fil maut wa bima ba'dal maut. Setiap kali lepas sembahyang baca sampai wiridnya. 5 kali 5 25 kali sehari. Tak teruk pun. InsyaAllah Allah Ta'ala kurniakan pahala mati syahid kat kita. Sedangkan kita tak bisa bertempur dengan kafir di medan perang. Hadis ini diriwayatkan oleh Imam Tabrani. Dan barang siapa membaca 40 kali, macam mana? La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Yang kita beringat dah. Baca masa mana? Pada sakit, pada ketika sakit. Dan mati padanya. Kebetulan yang mati pada sakit itu sudah diberikan dia pahala syahid. Kita mana tahu sakit nak mati ke sakit nak sehat pula, kita mana tahu. Bacalah ketika sakit. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh dhalimin. Berapa kali? 40 kali. 40. Sakit baca dulu. Tak sakit nak baca pun bacalah. Lara ni nak baca lah. Kita iktiraf mengaku di atas kejahatan kita, di atas kezaliman kita. La pun bacalah. Tak mau baca 40, bacalah 45 kali. Tak apa. Tapi kalau nak bahagian pahala syahid, baca 40 kali setiap kali sakit. Sakit-sakit tak mati, tak apa, tak rugi, dapat pahala. Kebetulan mati, dapat pahala syahid. Kebajikan ni boleh kita buat dan tak sia-sia. Buatlah bila pun atas sakit masa sehat. Buatlah bila. Tak boleh buat banyak, buat sikit. Al khairu katsirun wa qalilun fa'iluh. Kebaikan tu banyak, kebajikan tu banyak cara yang kita boleh buat, tapi sikit orang yang melakukannya. Walaupun jalan kebajikan banyak, sikit sangat orang yang melakukan kebajikan. Sayang. Kebajikan bertabur di depan mata kita. Tapi kita tak ambil kesempatan kebajikan. Ambil kesempatan. Habis sampai situ. Ilahuna al-qadarul mangkul min kalamin ulama'il amilin bi'adai amril malikid dayyan. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam hasbal malikil mannan wa ala alihi wa sahbihi al-hatina ala naili dural majdi wa ridwan walhamdulillahi rabbil alamin katsiral ghufran wallahu a'lam. Allahumma alim Allahumma fa'na bima alamna. Allahumma alimna ya fa'na fa'na Allahumma اهدنا الصراط المستقيم واهدنا الأجر مما قرأنا وإلى آخر وهدي ثواب إلى من صنف هذا الكتاب بنية الإخلاص وفضل الكريم وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والحمد لله رب العالمين.
Boleh dengar kan suara? Tak clear? Boleh? Batuk Quran.